Berjadi. Korang ni pasal lah ni. Nak follow ibat ha. Kasut pun tak boleh ikut. Ada lidah buaya guys. Untuk ni kan. Baru ya? Ya, dia minta baru tu. Allahuakbar. Dah sampai waktunya. Good morning guys, hari ni kita testing basikal sikit, e-bikes bersama Najib, lepas tu Agus. Abang pun morning. Alamak Agus, aduh, cerita sikit ni, dah berapa lama ride ni? Baru-baru ni aku baru je ride. Kan, orang saja je. So ni dia comeback lah kan, setelah kalau tengok Strava, aku rasa last ride probably dalam 6-7 bulan yang lalu lah. Okay, kita ikut Agus. After probably 5-6 months tak ride, back to KDCR for the first time. Aduh, loket. Ada tunggul kat situ. Aduh, bocor lah ingin aku. So far everything is good. Masih trying to get used to the power and e-bike punya motor punya mode, and of course riding skill lah. Dah lama tak ride, dia pun kekok. Tadi masa start dekat depan kedai pun dah hampir terlumpik guys. So relax guys, jangan laju. Oh, careful. Ada sini ada bahaya sikit. Dia punya kayu lurus. Allah hai. Anda seorang bijak buat macam ni membahaya. Woi. Jahanam ikut budak-budak ibai. Peluk pokok. Boleh cakap ni. Boleh sikit ya. Nampak bintang-bintang ni. Okey. Okay, nampak burung-burung ni. Pakai jangan kaki dulu. Ambil angin, ambil udara, tenang-tenang. Okay, cerita sikit your first 15 minutes riding on e-bike punya experience. First 15 minutes? For the first part, from the shop to the GDCF, kacang. So wonderful, marvellous. Ada pedal assist, okay. So tak ada salah lah kan. And then start masuk GDCF. Technical lah. Technical, dia banyak lupa. Okay. Lama tak ride, malam lah kan, tak boleh. 5 bulan, 6 bulan. So, I thought naik e-bike ni senang macam motor. Kena kayu? Tipu. Kena kayu guys. Kena kayu guys. Kena kayu macam bicikal biasa. Tapi jangan rahim. Chill je Gus. Aku selalu lupa nak tukar gear. Oh, kau ingat dia macam power dia banyak kan, macam motor perah je kan. Tak boleh, dia kena, dia punya teknik dia adalah sama seperti macam buat basikal Gus. Maksudnya kalau kawasan yang diperlukan untuk kita pakai apa nama, gear ringan, kita kena climbing, kita pakailah gear ringan. Macam tu lah. Kejut aku melintang depan aku. Okay, jaga ni. Dia ada sikit steep section. And then, of course, slippery lah. Okay, this is a stock setup. Ni stock lah. Stock dari factory lah akhirnya. Tak ada. Dia standard, daya standard. Daya standard, masih pakai tube. Tukar gear power sikit. Nanti depan ni kita terus je Gus, kita masuk Serenity. Kat sini kita cuba kurangkan bercakap sebab nak kena fokus lebih sikit. Mawi, Rizal, Wan dan Najib ada kat depan. Saya dengan Agus dah ada depan saya ni.
Whoop. Rider, thank you. Habis. Okay, tak apa. Chill, man. Whoop. Oh, almost there. Dicap, dicin tu. Terus jalan. Lepas je. After so long, back on the bike. Oh. Baru nak bercakap. You okay, mate? Sangkut lah jari. Jari. Okay tak? Sangkut jari, guys. Okay, jari terkena kayu sikit. Tapi okay. Part ni sketchy sikit, jadi dia ada banyak lubang-lubang dan akar. Very technical section, very gnarly. Lalu satu jam kat sini tu. Okay, climbing. Okay, bro. Oh, belakang. Okay. Ha, macam part tadi tu kena pondok patah tu. Kalau kita pakai mood boost, dia akan jadi toki sangat. Jadi basikal tu macam nak pergi je. So tak sempat kita nak react ataupun kita nak halakan basikal tu ke mana yang kita nak suruh dia pergi. Jadi selection of power on e-bike punya mode ni sangat penting supaya kita tak salah mode dan kita akan ada lebih enjoy punya riding lah rather than kita bagi dia struggle. Okay guys, dah sampai Serenity punya air terjun. First experience turun dalam trail lah, turun dalam trail Serenity kat KDCF ni. Macam mana dia punya reaction, dia perasaan, dia experience dia? Okay, now running on the stock ni setup. Aha. Using Fox punya suspension. Dia punya sagging pun tak setting betul. Maknanya tak buat betul-betul buat fitting on normal punya setup je lah kan, standard hilang lah. Betul. Okay. And still using stock punya suspension, rims and tyres. Tyres? Tak tulis? Standard? Ada pakai tube lah kan? Ni standard pakai tube. Beza banyak tu? Banyak beza. Sangat beza sebab all this one, from day one meeting, sekali juga pernah pakai tube. Tyres. So now I can see the difference lah, dengan grip. Main ni pun lain. Bit slippery. Itu condition lah. And then aku pun lama tak ride je. So dia kekut sikit.
Tapi tak adalah tu, tu yang nak, tu yang nak terlumpik dia guys. Pokok dia decak tu. Aku dah pesan yang dia jangan laju-laju, dia nak picit. Ah tu akibat dia. Tapi okey apa-apa pun, rider okey, basikal okey. Tapi memang trail memang licin lah tadi kan. Yes. So in other words, conclusion dia ataupun pendek, dipendekkan cerita, basikal standard okey, boleh main, tinggal lagi probably setup belum optimum. Mungkin nak kena little bit, nak kena tak kau atas weighing scale, kita nak kena ukur berat berapa, tahu berapa, dan kita kena set properly angin dan sebagainya. Tapi apa-apa pun yang paling jelas dan nyata guys, stock standard from the factory dengan off shelf punya barang amatlah berbeza. Maksudnya contoh kau beli tayar dari kilang dengan tayar off shelf, beza material, beza compound. Lepas tu pula dari kilang pakai tubes, and then apabila kita convert tayar tu to tubeless, it makes hell a lot of difference in term of traction, in term of tayar punya pressure. Kau boleh main slightly lower pressure. Bila lower pressure, it give you more grip, more contact patch to the between your bike, tayar and the ground, because the only parts yang bersentuhan dengan trail from our bikes adalah tyres. Jadi tyres playing a very important role on getting the traction and giving you a very different riding experience. Okay. So this is very important. Yeah. Kan? And then adik, another one is braking. Braking. Okay. Apa fikir ni, apa benda yang lain tadi? So confirm hanya braking lane. Betul, setiap kali barang yang baru ketes, kita test. Kalau hancik-hancik lah dia. Okay. Kan takkan kita nak bias pula. Okay. Macam brake pad tu dengan disc brake, memang aku personally rasa lebih yeah. Kan, I'm not a racer, tapi I've been using benda ni all this while test. So braking dia memang sangat lain, sangat beza. Dia punya feel is so much different. Jadi oi, hey. Oh, you ni tak janji ni, tiba-tiba dia datang eh. Muncul. Tada. Ini lagu cakap ni. Boleh yang Agus cakap tadi tu ni ada. Buat sikit-sikit. Alamak, iklan sikit guys. So itulah cerita dia. Rijal pun pakai brake tu. Boleh tanya Rijal, Rijal sekeci. Tak pernah mengecewa. Tak pernah mengecewa kan. Turun jerai berapa kali lah. So kita kena caw guys. Ada besar punya kobar penunggu KDCF. Bapak besar. Dia saudara Planet of the Ape. Okay, sekarang ni kita dalam situation di mana kita kena tolak basikal. E-bike ni berat dia guys. Kita masuk dia dekat, nampak tak? Ada kat saya punya display ni ada walk. Dia akan keluar walk, press dan hold. Kita ada walk assist, so dia jalan sendiri. Dia membantu sikit lah, so jadi ringan sikit lah. So bila kita tekan walk assist tu, basikal tu jalan sendiri. Nampak? Oh, laju-laju. Macam tu lah sikit lebih kurang cerita dia. So nampak tayar belakang dia bergerak. Tu under walk assist lah. So tadi aku kita dulu, ha. Kan? Sama lah aku dulu. Masa mula-mula e-bike was introduced to the market kan. Aku yang cakap apa ni e-bike ni semua tak style lah, apalah kan, tipu lah sebagainya. Tapi bila kau dah mencapai umur macam aku sekarang ni, macam kau sekali lah kan. Aku dah 46 tahun. Dah betul kita ride weekend pula tu. Tak fit. Dia memang banyak membantu lah. Hop. Masuk mata pula. Allahuakbar. Lepas tu kita nak enjoy bersama kawan-kawan. Nak rasa muda, joinlah kawan-kawan muda kan. Lepas tu tak boleh ikut diorang. Pisang. Diorang muda lagi. Ikut John, nak ikut Mawi, Minawan, aku demam. Jadi bila e-bike ni ada, aku rasa wow, ni game changing ni.
game changing. Lepas tu aku tak pisang, ada sentang aku masih enjoy turun bukit. Dan yang paling penting kali, aku balik rumah kan. Bini aku tak bebek aku kus. Kan? Aku boleh pergi mall, boleh pergi lunch dengan dia orang. So orang kata mix my weekend. Make my weekend best lah. Absolutely amazing weekend lah. Sebelum-sebelum ni balik weekend, pisang tidur. Bangun apa balik riding, makan kenyang-kenyang. Lepas tu tidur, bangun bini marah. Bini marah. Hari tu hari Sabtu, hari Ahad cakap pagi nak di-ride. Sebelum di-ride kena marah lagi. So itulah dia. Selang tanpa segan tindu lah. Adalah tenaga sikit. Membantu. Yang paling penting riding experience tu kan jadi quality riding experience. Tu bagus. Jangan ride. Ha. Kalau ride jalan macam ni. Ha. Aku rasa kena pingsan dah ni. Ha. So, okay. Ada bajet. Ada bajet, ada rezeki lebih insya-Allah. Kita doakan semua kawan-kawan kita dekat luar sana tu belilah e-bike. Hari ni best, rasa refresh balik. Refresh lama tak ride lah. Lama tak ride. Hmm. Best. Ini kita selagi kita tak try, kita tak tahu. So kita share kita punya experience. Kita tak acuh, kita kita beritahu je. Kita pun bawa juga bisikal pergi masuk terjun gunung, terjun sini, terjun sini kan. Nak mati. Oi. Oi. Tengok dah tua je kita kecut. Eh anjing okey, ni okey, ni anjing KDCF. Dia listen tu. So overall lah KDCF kalau kita masuk mana tadi eh? Kita tadi kita naik daripada Starfish temuan ni tadi bench. Kita naik. Masuk sikit sahabat, turun ke Serenity, Serenity keluar ke Scout lah. Scout petaling lah. Scout petaling dan sampai sini lah dataran ni. Kalau so, untuk aku tadi, lah, untuk aku lah personally. 8 kilo lah guys. Tapi 8 kilo tengok apa jantan keluar ni. Tak cari kau datang try lah ni ikut aku. Kalau aku pakai normal, aku rasa aku baraya kalau tak fit lah. Kan? Ini aku ingatkan dia boleh tolong aku. Banyak. Bantu juga. You still need to pedal. Exercise. You still need to pedal. Memang perlu. Keluar perlu jantan juga ni kan. Dan enjoy tak enjoy? Itu boleh minta. Sangat enjoy. Sebab apa? Climb sini banyak technical. Climb, turun, climb. So benda-benda short burst ni kadang-kadang yang climb ni dia boleh pancit. Betul. So dengan ada benda ni aku rasa bantu lagi, bantu. Lepas tu kau punya fokus lebih lah masa kau turun, betul? Kau yes. Lagi enjoy. Yes. Itu yang paling penting. Kita nak quality riding. Betul. At least you have quality riding without killing yourself. Betul. Setuju. Itu paling penting. Kan? Kita boleh fight lah. Kita nak pin sekarang. Lepas tu kita ride lagi. Wih, dia nak pin. Lako tu lah dia orang. Macam mana lagi? Lako tu dia orang ni. Inilah time dia nak kojar Dan. Ni lah ni. Pertama kali Dan dapat sampai dulu kat bench dengan Mawi. First time. Sama terbuka lah kasut dia. Boleh tahu perasaan Dan. Kuyak weh kasut Dan. Kuyak. Macam mana dia punya. Kau dah ride berapa kali lah? Banyak kali dah. Aku rasa dah 3-4 kali dah. 3-4 kali lah. 3-4 kali lah. Sedap lah. Effortless. Tapi penat juga. Jelas. Exercise juga lah. Bukan lah kita macam naik motor kan. Turun macam biasa. Naik je lah desis. Cycling lah kan. Cycling. Gearing kena betul. Macam bawa basikal lah. Kadang orang buat e-bike ni dia ingat bawa motor kan. Tak boleh. Macam bawa basikal lah. Gearing kena main. Salah perception. Banyak bantu lah. Dan dia berat kan. Dia turun tu. Oh, corner sedap. Macam bawa. Macam ada rasa dia sikit lah. Macam bawa dia je lah. Bawa dia downhill bike. Nice. Okay, thank you. Hidup e-bike. Hidup e-bike. Dengar tu, 1B. 1B kita petik. Hidup down Malaysia. Cuci helmet lah. Cara pencuci helmet. Baru dulu helmet ni. Oh, jangan. Wow. Cara nak cuci helmet ni, dia kena goncang dulu lah. Goncang dulu. Lain ni.